Lalu membuat berbagai-bagai falsafah. Berbagai-bagai huraian dengan akal fikiran. Sehingga menolak hukum Allah Ta'ala. Menolak nahi mungkar. Menolak syariat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang habis dengan nah yang nyata. Walaupun menghadapi masalah-masalah yang besar. Tapi degil tak mau ikut juga syariat Allah Ta'ala. Ini berbeza dengan zaman sahabat. Mereka berpegang syariat Allah dan sunnah Nabi SAW walaupun berlakunya persisihan pendapat. Di zaman Musa akhir, selepas agama Islam berkembang, maka banyak saudara-saudara baru yang masuk Islam. Di Iran, orang-orang majusi masuk Islam. Pengikut agama agama Zaradash masuk Islam. Agama Manui masuk Islam. Ini adalah agama-agama di Parsi. Mereka masuk Islam. Dan mereka juga mempunyai pandangan-pandangan persapah. -pandangan di Yaman Kristian dengan Yahudi masuk Islam. Di Syria, di Syam, Kristian dengan Yahudi masuk Islam. Di Mesir, ada juga orang Mesir, orang kenti dan memelihara adat-adat Mesir masuk Islam. Bila mereka masuk Islam, mereka bawa pengaruh-pengaruh lama ini ke dalam Islam. Masih hadir saki baki. Kalau di Mesir zaman Sayyidina Umar, Abu Abdul Ammar bin Af ditugaskan menjadi gubernur Mesir. Masih hadir lagi amalan orang Mesir. Iaitu lah memilih anak dara, memilih ratu untuk dikorbankan bagi sungai Nil. Dibunuh bagi sungai Nil. Kalau tak dibunuh dikorbankan untuk sungai Nil, Maka sunungan ni akan jadi suruh. Ini kepercayaan mereka. Masuk Islam dah. Sambil nak pakai juga hak karut-karut ni. Ammar bin Ah menulis surat. Bila dia larang, sunungan jadi kemarah. sungguh. Ah, sudah. apa macam mana? Ini ujian daripada Allah Ta'ala. Saya di tulis surat. Daripada, sayyid, daripada Amir Luqminin Umar bin Al-Khattab. Kepada sunungan Masih. Warisun Nnel. Pasang bismillah dengan nama Allah. Kata Sayyidina Umar, suruh surat aku ni dalam sungai sungai ni. Bila surat tu siapa dia buang dalam sungai Nnel, maka tiba-tiba sungai ni jadi pasang. Ini karamah Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Naik air sungai ni dan ada yang karut ditinggalkan. Jenis negeri kita Tak mudah, mudah juga. Sudah nikah ikut hukum Islam bersanding bagak tengok ramah-ramah pula. Ini Hindu, adat Hindu. Ini adat Hindu. Islam dah. Tapi, pakar juga adat Hindu ni pun. Hindu zaman Datuk yang kata kita belum mari Islam. Itu adat Hindu. Rebang zaman dulu dalam tahun 50-an, 60-an ada lagi. Bila rebang Raya haji, kena buat pelepah. Ambil daunnya buat pelepah. Mekoh tak ada daunnya. Mana Nabi buat pelepah-pelepah pelepah ni? Ha, ada tepung tawar zaman dulu. Saya masih ingat lagi. Ha, bila sebab. Ha, kisah berah. Buat tepung berah. Buat, buat tepung tawar. Lomoh di tubuh lembu. Ini ada Hindu. Bukan ada Islam. ah ha, tepung tawar tu buat mandi lah. Tak sah lah. Tak sah lomoh di tubuh lembu. Jahannan, buat jahannam. Buat punah dia je. Ini ada ada Hindu. Alhamdulillah. adatnya hapus. ah ha, hilang. Dihapuskan. Semoh-semoh. Semua-semua hanya ada peninggalan agama Hindu. Bila kau, kelaut tak boleh ikan, kena semulai khubah. Semulai khubah, panggil Tok Guru semaya hajar. Tok so, Guru tak boleh bahasa semaya hajar juga. Bila semaya hajar, bukan sok guru, sok lebar. Tok Guru, Tok Lebah. Tok Lebah lagi semaya hajar. Kepala peranyu ke laut, boleh makan tu. Makan jin. Kalau tidak ikan jadi tak ada. Ini ada adat Hindu Ha, dan dihapuskan. Alhamdulillah kita berjaya menghapuskan. Kerana mereka yang bawa Islam tu tak ada nak hapus benda-benda ni. Mereka mati. Kita kena sambung pula. Tapi ada lagi pula orang bersandir ni. Bersandir tengok ramah-ramah. Letak depan. Termasuklah yang bukan muharamnya. Ha, yang bukan keluarga, bukan anak-anak. Tengok juga. Ha, dia mendedahkan urat. Bercampur antara lelaki dan perempuan. Jawab mana budak-budak nak. No. Dah orang tua itu. Hanya kata budak-budak lah. Beradi pun nak no, juga. Hari nah, ini. Kita mesti buang adat-adat yang karut-marut ini. Ha, kena buang. Ini Allah saki baki. Ini dalam perkara amalan. Yang jadi masalahnya dalam perkara pemikiran. Sehingga menolak syariat Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal wajib ditegakkan syariat. Ulama-ulama berjuang membuang perkara-perkara ni Yang jadi masalahnya ada di kalangan orang Islam sendiri yang menghidupkan budaya-budaya jahiliah. Dia mengaku Islam tapi dia hidupkan budaya jahiliah. Sama ada dia Islam tapi jahil. Tak tahu sepenuhnya. Orang tengok dia jadi seimam, baca pasihos tak? Baca wabuhas tak? Ha? Ada ha, tak apalah dia kata tak apa. Orang ada sedar dia ni tahu hukum syarak yang meluas. Jadi punah dia pun hadir juga dalam majlis. Sokong juga perjuangan yang tak betul. Ini boleh merosakkan masyarakat Islam. Ada di antara mereka yang tidak jujur. Memang tidak jujur. Nama jahat. Ini gulungan munafik yang duduk dalam Islam. Nak merosakkan Islam. Mereka bawa pahaman-pahaman Islam Hadari ini. Ini gulungan munafik Islam Hadari Akhirnya di dalam mereka ada orang yang tahu yang merancang. Ini termasuk dalam agenda globalisasi Amerika. Untuk menentang kebangkitan semula orang Islam. Macam mana nak lawan orang Islam? Sehingga jihad di Sabilillah. Jihad ni bahaya. Jangan mengaji bak jihad. Bak jihad jangan mengaji. Kalau orang kapil langguan negeri kita, lok ke dia. Kalau kita nak Islam, lok balok. Ha, dia takluk kita, dia rosak agama kita, anak muda kita, lok ke dia. Ikut pandai dia lah. Kita boleh tersejik, bebas, boleh semayah ya, boleh wik umrah. Cukuplah. Hari ini punah ranuh ni. Padahal Nabi berjuang, sahabat-sahabat gugur syahid, mempertahankan Islam. Ayat-ayat Quran menyatakan jihad. Orang yang mati dalam perjuangan jihad ni masuk syurga selalu. Dinyatakan oleh Allah. Tapi ayat ni tak dibaca, baca. Tak dibaca dan tak dipahami. Baca saja untuk dengar. Tak tahu -tari maknanya dia. Ini merosokkan. Dan kita jangan ikut benda-benda yang menyeleweng daripada cara Islam yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berlakunya peristiwa yang menyayat hati dalam sejarah umat Islam. Wallahu a'lam.